Hitman the best. Hitman the best. IP Man 4. Good. Hitman good. Hitman 4. The best. Hitman 4. Very the best. Hitman the best. Tengok cerita ni seronok. Dia punya scene lawan-lawan dia memang tak klise. Korang patut tengok. 10/10 kita bagi. Betul? I think it's a big tribute to Donnie Yen. It was so good. Every fight scene is the best. Especially the last one, of course. It was like, that is what I've been waiting for. Whatever the time you have, go and check out this movie, okay? 这套戏真的是太好看了，里面的很多打戏真的是牵涉到那个民族精神在里面。我在里面看到真的是非常的感动，差一点点掉眼泪啊。 So 这个戏一定要看。 Hitman 4 baik, best aksi dia pun seronok. Tengok bila dia fight, terasa puas. Tengok macam, terasa macam berdendam dengan tu orang musuh dia. So kita rasa puas. So macam saya bagi 5 star. Hitman 4. Tak datang, rugi. Tak datang, rugi. Hitman 4 is a must watch movie because it has come to an end. So memang korang wajib tengok movie ni. Hitman 4 memang the best. Jangan lupa 20 hari bulan 12 2019, the best ever film in this year, bro. 这个戏是很好看，你们一定要来看哦。 Cerita ni banyak aksi, tak kecewa kalau datang tengok. Memang tak boring, datang tengok. Tak datang rugi. Memang wajib tengok, memang terbaik. Memang geram je. Back with action, have a funny moment, very enjoyable. And I would like to suggest all of you to watch Hitman 4. Cerita Hitman ni macam kita tahu banyak fighting tapi lain daripada yang sebelumnya. So memang back to back action dan memang best lah. Boleh tengok kan wayang sekarang. So untuk filem kali ni memang berbeza daripada filem-filem sebelum ni. Hitman 4 ni memang lain lah. Fighting dia pun selalunya dekat local sekarang ni dia buat dekat overseas. So dia punya fighting memang berbeza lah. Dan filem kali ni memang sangat best. So saya syorkan semua orang datang ramai-ramai untuk tengok filem Hitman kali ni. 是有看了，我觉得不错啊。就他讲说，然后这些华人在美国的时候是这样，有自己的民主权之类的，所以我觉得不错啊。Yang pasti anda kena lihat cerita ni. Ini sangat wow, sangat menarik, sangat mendebarkan hati anda. Memang puas hatilah tengok cerita ni. Satu pengakhiran kepada ending saga ni lah. Ini saga Hitman. Baik. Jangan lupa saksikan di bawah gambar di 20 di sini.